Okay, Fik. Kau tahu kan Motorola Razr kan? Tahu? Yang macam flip tu. Yes, boleh lipat kan? Harga dekat 6,000 ha? Nak pusing tak? Boleh? Tapi hari ni tak ada lah. Bukan Motorola Razr lah. Dia bawah sikit lah. Nokia. So hari ni kita akan buat unboxing Nokia 2720 Flip untuk 2019. Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen unboxing. Okay, hari ni kita ada Nokia Flip, Nokia 2720 Flip. Aku tak tahu lah Nokia ni, dia suka buat model bukan-bukan tau. Aku tak tahu kalau, let's say kalau aku bagi phone ni dekat aku punya parents ataupun aku punya atuk, Kena marah. Diorang pun tahu pakai smartphone. Tapi tak apa, kita akan buat unboxing, kita akan check lah smartphone ni. Bukan smartphone, dia phone lah ni. Dia feature phone lah. Feature phone. Tapi dia still smart sebab dia ada menyokong, nampak ni. Kita ada WhatsApp, kita ada Google Assistant, kita ada Facebook, kita ada Google Map. Quite nice tu. Dia punya spek ni kat belakang ni kita ada screen dia sebesar 2.8 inci. 2.8 inci. Nak tengok apa? 2.8 inci, tak apa. Dan kita ada extra large button. Dia fokuskan punya button keypad tu besar. Lepas tu kita ada the Google Assistant. Okay, so dia ada button untuk Google Assistant. Dan kita ada emergency assistant button. Ini aku tak sure apa benda ni. Dan lagi apa ni, dia menyokong. So dekat sini dia tulis long lasting battery. So phone ni sebenarnya sesuai untuk emergency phone lah kot, aku rasa. Sebab bateri, korang tahu kan, bateri pada macam phone-phone macam ni memang satu hari tu selama badak je kot, aku rasa. Okay, aku rasa that's it, itu je. Dan kita akan tengoklah phone ni. Okay, kita akan buat unboxing dulu. Packaging dia pun dia macam dah siap-siap nampak lah. So ini dia phone dia. Ringan lah. So dalam kotak ni kita ada apa lagi? So ini dia bateri. Lama sih aku tak jumpa bateri yang asing-asing ni. Ini dia bateri dia. So bateri dia kalau korang lupa, so bateri nak pasang, masuk dalam ni. So nak on dia, tekan button ni. KaiOS. Adakah dia memang official untuk Nokia? Aku rasa dia memang official software untuk dia punya phone feature. Sebab masa Nokia macam on peak tu, dia guna Symbian OS kan. Symbian OS macam dia baru nak berjinak ke smartphone, dia guna Symbian OS. Sebab aku pernah pakai Nokia 8 dulu. Paling market gila dulu aku beli. Okay, tak apa. Dan kita akan tengok dulu ni. Ini legend lah ringtone ni. Okay. Dan ini dia punya power adapter yang korang nak pakai. Korang jangan patahkan ni. Di sini nak buka sini, sebuah pasang. So ini dia gunakan micro USB terus direct ke charger ni. So korang tak perlu nak cabut-cabut pasang. Dan ini legend, mesti kena bagi earphone lah kan. So ini dia earphone jenis yang macam ni. Korang sangkut dekat telinga, lepas tu gantung kat leher. Market gila saya dulu. Tak tahu kualiti dia. Mungkin a bit suck, tapi kita tak boleh expect tinggi lah untuk phone macam ni kan. So okay, tu dia. So guys, dekat kalau korang nak letak SIM card, sebenarnya phone ni dia menyokong dual SIM card tau. So dua-dua ni kalau korang masukkan memang bukan salah satu off. So dua-dua akan on. So dekat sini lah. Okay, so dekat dalam ni tadi, kat sini korang boleh masukkan korang punya SD card. Yang paling tinggi korang boleh masukkan sehingga 4GB. Okay, dan ini dia punya ni SIM dia. Dia bukan SIM tray. Kalau korang masuk SIM card, masuk sini, tolak sini dan dia keluar. So kat sini korang masukkan SIM card. Dan bagi spek untuk Nokia 2720 Flip untuk 2019 ni menggunakan Snapdragon 205, RAM dia 512MB dan storage dalaman dia 4GB. So itu je lah dia punya spek. Tak banyak aku boleh ceritakan tentang phone ni, tapi aku rasa agak nice lah. Macam agak stylo kan, macam mengimbau kenangan masa dulu. Cuma aku tak tahu lah Nokia kenapa dia masih lagi buat phone macam ni. Mungkin ada certain fan lagi yang masih minat phone-phone macam ni untuk jadikan collection. Tapi collection orang akan biasa akan pilih yang lama. Kalau korang tengok yang ori punya 2720, dia punya bentuk lebih kurang sama je, cuma screen dekat depan ni dia lagi kecil lah. Yang 2720 tu sebenarnya 10 tahun lepas punya device tau. Sekarang ni aku dah connect wifi. Dan macam biasa guys, aku akan uji dia punya speaker. Dia akan menggunakan speaker satu je, speaker belakang ni. Nampak ni speaker dia. Dan kat sini kita ada kamera. Dan depan ni dia sebenarnya dua screen tau. Kalau kita tutup, kat sini pun menyala. So dekat depan ni dia punya screen adalah jenis TFT 1.8 inci. Kecil gila lah, just hitam putih kot. Dan dekat dalam ni sama kat TFT 2.8 inci macam cakap tadi. So kalau aku buka YouTube, let's say kita buka lagu apa lah, kita buka lagu bass tinggi sikit lah. So ini dia, kalau kita buka YouTube, dia akan ada macam anak panah tau, macam korang guna mouse. Nampak? Ada anak panah. So speaker dia
Teruk kot. Aku pun tak boleh expecting biasa. So itu ialah taraf speaker dia kan. So macam ni lah. So kita akan tengok video. Okay ke kalau aku try 4K video? Gila overkill. Overkill lah. Tak apa, kita try. Benda ni kita try. So korang akan nampak je ni pixelated. Kalau korang tanya lagi support HDR10 ke tak, aduh, aku tak tahu lah kalau pixelated macam ni. Tapi aku rasa nice lah kan. Korang boleh, phone macam ni ada, boleh connect wifi, support WhatsApp lagi. Dan sekarang ni kita nak try dia punya kamera. Okey, dekat belakang ni kita ada, dia disertakan dengan satu kamera dengan satu flash. Dan kamera belakang ni adalah 2 megapiksel. F dia aku tak sure berapa. Dan kita tengok je lah kan macam mana kualiti gambar. Aku buka kamera dulu. Tak apa, kita try gambar tu. Okey, kita akan ambil gambar ni untuk tengok punya bokeh. Dan kita ada Luffy lagi untuk tengok dia punya sharpness tu. Okey, sekarang kita ambil gambar Luffy. 3, 2, 1 and go. Alright, ni tengok bokeh sikit. Ada bokeh ni. 3, 2, 1 and go. So ini dia guys, bokeh. Tak ada bokeh sebab dia macam ala kamera biasa je. So dari segi tona color macam ni lah. Aku tak boleh cakap apa, tona color hancur, vibrant pun hancur. Sebab phone macam ni korang nak expect apa kan? Korang just guna benda ni macam point and shoot je. Apa benda tu? Tengok fak. Itu pun tahu kalau dapat clear ke tak. Dan gambar Luffy, ini dia gambar Luffy. Gambar Luffy pun tak ada sharpness. Sharpness memang takkan nampak lah. Memang pixelated lah. Takat ni lah kot apa yang kau nampak. Apa lagi patut kita try pada phone ni? Flip? Kau boleh flip buka satu tangan tak? Sebab phone dulu boleh buka satu tangan je. Okay, aku try satu tangan. Sensornya. Susah lah. Ketat. Ketat lah. Macam ni lah sound. Hello? Klasik gila lah sini kan. Hello. Tapi aku rasa benda ni nice kalau korang yang jenis collector yang memang peminat Tega Nokia pada dulu. Tak salah korang nak dapat kan. Tapi korang just simpan kot. Tapi untuk pakai daily use aku rasa tak. Cuma korang boleh jadikan dia as a backup phone ataupun emergency phone lah. Dan kat sini ni aku cakap ni dia punya button. Kalau long press dia akan keluar untuk emergency call. So maksud dia korang boleh set kan nombor siapa korang nak call, polis ke, bapak korang ke. So bila korang tekan, dia akan terus direct bila call kat situ. Dan bagi harga untuk Nokia Flip 2720 untuk 2019 ni, dia berharga RM359. Aku rasa agak mahal untuk phone macam ni. Sebab bagi aku rasa phone macam ni better dalam paling mahal pun 200 aku. 359 dah boleh dapat Android ke? Yes, 359 korang akan dapat entry level. Korang akan dapat entry level Android lah untuk RM399. Dan tapi dalam ni ada game tau. Kalau korang nak main game. Ni, tekan ni. Dia dah ada siap pre-install game lah. Ada game bola, ada game snack. Dan kalau korang masuk dekat dia punya Kai Store, dia ada Kai Store. So ini je lah yang kita ada. Apps pun tak berapa banyak. Kita ada macam game-game jenis yang game-game dulu macam Java, game Java senang cerita kan. Korang boleh download kat sini. Aku tak tahu apa lagi yang aku nak cerita pasal phone ni. Dan kalau korang rasa ada apa-apa pertanyaan yang korang tiba-tiba berminat tentang phone ni, korang boleh komen je kat bawah. Dan macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe kita orang dekat Wiser My. Dan macam biasa aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. Bye-bye.